Pakatan Harapan Johor belum mengadakan sebarang perbincangan untuk mencadangkan Ahli Parlimen Simpang Renggam, Mazli Malik, sebagai calon menteri besar mewakili gabungan itu pada pilihan raya negeri akan datang. Perkara itu ditegaskan pengerusinya, Aminul Huda Hassan yang juga Ketua Amanah Johor. Sementara itu, Timbalan Ketua PKR Johor Jimmy Puah WC memaklumkan bahawa ramai tokoh daripada PH layak untuk diangkat sebagai calon MP selain Mazli. Beliau bagaimanapun memaklumkan Majlis Presiden PH akan bermesyuarat bagi membincangkan calon menteri besar dalam masa terdekat. Sebelum ini, ADUN Kota Anggerik Najwan Halimi mencadangkan Mazli yang baru menyertai parti itu dinamakan sebagai calon menteri besar PH.